بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du ba yang dihormati al-fadhil tuan imam masjid ismail petra sermutan di kawasan masjid muslimin dan muslimat para jemaah para pencinta ilmu di alam nyata di alam maya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 10 hari bulan 10 23 kita teruskan pengajian kita dalam kitab Dunia Bukan Syurga. Nama kitab kita ni Dunia Bukan Syurga. Maknanya dunia ni tempat mencari bekalan untuk kita nak pergi ke syurga untuk melayakkan kita ke syurga biiznillah Azza wa Jalla. Sambungan kita pada kali ini Bab yang kelima Muka surat 90 Muka surat 90 Bab yang kelima Tajuk dia Akaun pahala belum ditutup Tajuk dia tu comel Maksud dia pahala yang berterusan Tulis itu Maksudnya tuan yang sudah mati Pahalanya tak mati nah, Itu maksud akaun pahala tak tutup Walaupun kita sudah berada dalam dalam kubur. Jadi bagaimana cara untuk mencari formula meraih pahala walaupun kita sudah tiada di dunia? Nah, ini penting. Sebab kalau kita tak pandai cari, kita akan rugi. Tak pandai cari kita akan rugi. Sedangkan peluang diberi oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita. Tengok kita muka surat 90, apakah tanggungjawab dan peranan kita untuk mengekalkan akaun ibadah kita supaya tidak ditutup. Walaupun selepas kita tidak ada di atas dunia ini. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam idza matal insan Apabila mati seorang anak Adam in qata'a amaluhu terputullah amalannya sendiri dia tak boleh buat lagi sebab dia sudah mati. Tetapi aset dia berterusan masih berjalan pahala dia dengan melalui tiga perkara. Yang pertama sedekah jariah wakaf yang kita buat. Yang kedua ilmu yang bermanfaat yang kita sebarkan. Yang ketiga Anak soleh yang sentiasa mendoakan Mudah-mudahan Allah Ta'ala anugerahkan kepada kita Tiga-tiga lorong yang besar ini Supaya kita berada dalam kubur Pahala mengalir pagi, petang, siang, malam Tambah lagi kepada beberapa perkara Yang akan disebut dalam buku kita ini InsyaAllah Tajuk kita, akaun pahala tidak ditutup kita fokuskan tajuk kita ini kepada berdakwah ajak orang kepada Islam, ajak orang buat baik, larang manusia daripada benda mungkar, maka pahala kita juga berterusan. Kata seorang ahli sejarah, nama dia Syekh Jamil Al-Misri rahimahullah, salah seorang daripada maha guru di Universiti Madinah satu masa dulu, dia kata, Al-aqilu manista'rada ma'adihi wa yatatalla'u ila gadihi Orang yang cerdik ialah orang yang sentiasa melihat kepada masa yang telah lalu. Kita tengok pada masa yang lepas apa yang kita buat. Amalan kita ni agak-agaknya menjadi aset untuk kita ke syurga. Perkara-perkara yang kita buat akan mengekalkan pahala berterusan selepas kita tiada ataupun sebaliknya wa yatatallau ila ghadihi dan sentiasa menilik merancang untuk masa depan yang cemerlang kita bila sebut masa depan cemerlang kita nampak atas dunia ya oh anak saya ni saya hantar sekolah antarabangsa bayaran yang paling mahal sekali dalam dunia supaya dia cemerlang habis beratus ribu kita punya kos belanja tapi anak tak boleh kerja yang kita kata cemerlang di sini Para jemaah sekalian cemerlang dunia Bahagia di akhirat Itu yang hakiki Tidak dinafikan Hidup di atas dunia ini kita nak juga kesenangan Sebagaimana Nabi kita sebut Di antara kesenangan atas dunia ini Empat perkara kan Isteri yang salihah Jiran yang baik Rumah yang selesa Kereta yang baik Itu di antara apa yang disebut Tapi itu hanya sementara wasilah menyenangkan kita untuk meraih pahala sebanyak mungkin semasa kita masih lagi di dunia tetapi perancangan yang besar perancangan yang teliti dan rapi yang perlu kita buat bagaimana kita nak mati pahala tak mati tuan-tuan tulis di kitab kata di ahli fikir manusia yang bahagia ialah dia mati pahala tak mati. Manusia yang bahagia yang bertuah dia mati pahala tak mati. Beratus sau duduk lain kubur pahala hari-hari masuk. Nauzubillah pahat manusia yang celaka dia mati dosa tak mati. Dosa dia keji orang, dosa dia mengumpat orang, dosa dia fitnah pada orang. Tuhan oleh kubur tapi video-video fitnah, poster-poster jadi pangkah. Tuduhan-tuduhan yang dilemparkan semuanya berlega di atas kepala dia dalam kubur wal iaz Jadi kita jadi manusia yang bahagia insya-Allah kita mati pahala jangan mati. Hari ini kita telah berdepan dengan berbagai kempen. Ada skim cepat kaya. Ha. Huh. Hak oh, cepat kaya ni jangan main. Mudah terperangkap kita orang masjid ni pun terperangkap juga. Sekali orang mari kempen. Ha. Lepas salat isya pakat duk kumu Tokai Di kedai kopi duk tunjuk. Oh ni boleh sejuta, oh ni boleh lima ratus ribu. Masuk habis. Muslimat kita kata Urut lengan. Keluar gelang. Gadai nak masuk sken cepat kaya. Akhir kali saja wal kering. Tak boleh gapa-gapa. Berlaku. Ada skim pelaburan jutawan Dan banyak lagi skim yang sebenarnya membuatkan kita lebih cepat miskin Bukannya kaya Orang yang nak kaya cepat biasanya dia miskin cepat Mungkinlah Orang mula-mula masuk skim tu dapat habuan Tapi orang kedia-kedia semuanya kena kena kelentung belakang Ada juga kempen insurans yang datang kepada kita Jika kita mati kita akan dapat sekian-sekian sekarang ni dia panggil kempen heboh Sejuta kalau kita mati bini dapat. Oi. Jadi bila orang yang mari kempen, kita tanya. Saudara yang berkempen, muda suruh. Mu kempen kalau aku mati, kalau aku mati. Bah, kalau aku mati, aku boleh ke apa? Ha, dia pun sengih suka. Kalau kita mati, duit-duit yang kita duduk labur dalam insurans, dalam tekapu tu boleh ke orang lain. Kita tak boleh. Ha. Maka, kempen tak salah tapi biar berpada-pada. Siapa mereka ciri-ciri kebahagiaan heboh kepada isteri sekian-sekian lah. Ciri-ciri kebahagiaan harta kita menjadi milik kita yang mutlak iaitu bila kita wakaf yang dipanggil dengan nama sedekah jariah melabur seribu setengah sebulan contohnya untuk bini dapat harta sejuta eh kalau dapat Berapa sen dia wiki kita tak tahu lagi. Boleh juta joli sana sini. Tukar kereta tukar ni. Akhir kali hok kubur sengih tunggu. Boleh lah. Dua tiga kali. Apa ni sedekah nasi bungkus patut tak ada. Tidak ada jaminan kita dengan dunia. Dunia bukan syurga. Kalau nak dunia jadi syurga sedekah pahala semasa kita hidup yakin harta kita menjadi milik kita biiznillah azza wajalla kecuali kita mengungkit riya itu cerita lain bukan salah harta bukan salah sedekah salah kita pergi SOP kita sebagai seorang muslim dan juga sebagai seorang mukmin kita kena berfikir dan merancang bagaimana nanti apabila seorang itu kita telah duduk dalam kubur pahala kita berterusan masuk dalam kubur mengalir pagi, petang, siang, malam itu yang dimaksudkan dengan tajuk akaun pahala berterusan yang akaun tidak ditutup maknanya pahala berterusan tidak putus-putus nah, siapa dia cerdik, itulah orangnya kata di cendikiawan ahli fikir sebagai renungan iman Betapa indahnya seorang muslim itu apabila dia dapati dalam suratan amalannya kebajikan yang banyak yang dia tidak pernah penat untuk melakukannya. Kita penat sekali ya, kita wakaf harta kita sekali habis. Tapi dalam kubur hari-hari wakaf masuk. Allahu Akbar. Betapa indahnya seorang itu apabila timbangannya penuh dengan ketaatan orang lain yang tolong berikan apa dia orang dengki dengan kita orang hasak dengan kita hari-hari dia hentam kita dia sebarkan video-video tentang kita dia pangkah posta gambar kita tuan-tuan kena ingat dia muflis kita mendapat pahala suatu hari orang pergi report kepada Al-Imam Tabi'i Al-Jalil al Sheikh al, al, al Hasan Al-Basri rahimahullah taala syekh hasan orang yang duk mengata kat awak orang mengopak tuan syekh orang yang keji tuan syekh kata di imam ini alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah menganugerahkan kepada aku pahala yang aku tak buat mana kalau orang kutuk kita biar tapi jangan pula kita suruh orang kutuk kita pergi buat perangai suruh orang kutuk lepas tu nak pahala orang lah. kita tak ada apa-apa ikhlas dalam perjuangan ajak orang suruh buat buat baik tapi orang kutuk kita orang dengki kita orang buat fitnah pada kita kita kata alhamdulillah segala puji bagi Allah yang telah anugerahkan kepada aku pahala yang aku tak buat kita duduk lain kubur pahala masuk di akhirat esok orang yang mengutuk muflis tetapi kita dapat pahala yang banyak kita kata alhamdulillah yang ketiga Betapa indahnya seorang itu Apabila darjahnya sentiasa meningkat naik dalam syurga Walaupun tubuhnya berada dalam bumi Contoh ini Iaitulah tentang seorang bapa dia mati Tiba-tiba darjah dia dalam syurga tinggi Dia tak puas hati Dia tanya melekat Siapa dia? Mari mana ni pahala aku banyak ni Sedangkan aku tak banyak buat Tuan-tuan dan puan-puan Melaikat jawab apa? Bistighfari <coughs> waladikalaka Pahala ini dengan sebab anakmu beristighfar pagi, petang, siang, malam Kata tuan-tuan Rabbi gfirli wali wali daya Rabbi gfirli wali wali daya Rabbi gfirli wali wali daya Ya Allah ampunkan dosa kami dan dua ibu bapa kami. Lima kali sehari Allah salah angkat darjat ayah kita tinggi dalam syurga. Allahu akbar. Ini yang kita bimbang. Takut kita tak sayang ke ayah. Duk sayang ke batu nisan, tak sayang ke tuan. Batu nisan dia cak semacam. Tak padai hok-hok mempersal bawa besar betih. Doa dak kita kata la. jangan tukar. Baiklah tadi hadis kita baca tiga uh, sedekah jariah ilmu yang bermanfaat dan anak soleh tulis yang keempat sambungan kita iaitu lah ad-da'watu ilallah mengajak orang kempen orang puju orang orang kata kata kecek orang supaya kembali kepada Allah beramal dengan Islam Jaga sunnah Jaga salat Orang ini juga mendapat pahala yang besar Para jemaah sekalian Renungan ini menuntut kepada kita Supaya membuat perancangan Bagaimana kita nak merancang Supaya darjat kita Sentiasa naik Walaupun kita sudah tidak ada di atas dunia Inilah perbincangan berdasarkan hadis Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh as-sahabil jalil Uqbah bin Amir bin Sa'labah radhiyallahu anhum bahawa Nabi sallallahu bersabda man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ilihi sesiapa yang menunjukkan kepada kebaikan mana ajak orang okay, buat baik orang okay, tak semaya kita kepe dia suruh semaya orang okay, tak untuk aurat kita kempen dia suruh untuk aurat Orang okay, tak sedekah suruh sedekah. Orang okay, buat benda tak baik kita larang. Ha. Maka dia akan mendapatkan pahala seperti pahala orang yang mengerjakannya. Allahu akbar. Hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim. Maksud hadis Hadis ini menunjukkan keutamaan berdakwah pada jalan Allah. Dan menunjukkan kebaikan membimbing manusia kepada kebaikan sama ada baik untuk dunia baik untuk akhirat orang yang menunjukkan kebaikan maka akan mendapat pahala kerana telah menunjukkan kebaikan serta pahala orang yang mengikutinya dalam hadisnya kata bila kita ajar orang-orang buat orang -orang baik dia boleh pahala kita boleh pahala dia tak rugi dia tidak rugi kalau dia rugi dia tak mahu kita ajar dia tapi dia tak rugi kita pun dapat dua-dua dapat untung Amal yang boleh dirasakan oleh orang lain Lebih besar manfaatnya Jika dibandingkan dengan amal yang manfaatnya terbatas di sini Contohnya kita duduk diam Ektikah dalam masjid tak gerak mana-mana Ektikah Baca Quran Tapi tak bercakap dengan orang tak kata bergabar itu dia panggil kelebihan untuk diri sendiri. Tapi kalau kita terjun padang, Pergi jumpa orang tak semaya ajak dia salat. Pergi jumpa orang duk kelento orang kita suruh dia berhenti. Pergi jumpa orang duk makan riba suruh berhenti. Orang ada buat rasuah kita kata bolah. Besar faedah kebaikan yang kita boleh orang lain menumpangi kebaikan yang kita buat. Hadis ini termasuk orang yang menunjukkan kebaikan pada orang lain dengan perbuatannya. Meskipun dia tidak bercakap dia tak kata gapo tapi dia buat tunjuk contoh baik. Seperti orang yang menulis buku-buku yang bermanfaat. Berakhlak mulia dan berpegang teguh dengan syariat Islam agar manusia yang lain juga boleh meneladaninya. Nah, ini comel. Termasuk juga perkara ini tulis tepi kitab, termasuk juga menganjurkan majlis-majlis ilmu yang bermanfaat. Kita nak mengajar tak reti tapi kita boleh hancur, ajak orang mari. Mari kita pergi dengar kuliah. Mari kita dengar ceramah. Ataupun kita hancur kuliah di rumah kita, di pejabat kita. Di khariah kita, di masjid kita. Boleh kita hancur. Kita juga berpahala walaupun kita tak cakap apa. Jadi perancangan yang kita buat ini kadang-kadang tidak perlu kepada duit. Tidak perlu kepada keuangan. Dan tidak perlu kepada modal yang besar modal aih liuh ajak orang ajak orang kempen orang kempen orang tak payah modal besar bajetnya ...dia ada bajet juga ni walaupun tak ada modal besar tapi bajet dia kita kena buat kerja kebaikan bajetnya kita kena berusaha dan bergerak supaya kita dapat meraih pahala setelah kita tidak ada di dunia dalam hadis riwayat oleh imam ahmad dan imam muslim Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam man da'a ila huda kanalahu minal ajri mislu ujuri man tabi'ahu la yang zalika min ujurihim syai'a Tanda separuh. Maksudnya sesiapa yang menyeru pada satu petunjuk, mana ajak orang buat baik, suruh dia semaya suruh dia solat, suruh dia puasa, maka baginya pahala seperti pahala pahala orang yang mengikutinya. 10 mayyit ya kita boleh pahala. Hal tersebut tidak mengurangi akan pahala mereka sedikit pun. Sebaliknya, waman daa ila dalalatin kana alihi min al ismi mislu asami man tabi'ahu la yanqusu zalika min asamihim syai'a. Sebaliknya, sesiapa yang menyeru pada sebuah kesesatan. Orang baik-baik kita ajak buat maksiat ataupun pergi ajak buat benda yang menyalahi sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hak molek dah kita pergi tukar. Maka atasnya dosa seperti dosa-dosa orang yang mengikutinya. Hal tersebut tidak mengurangi dari dosa mereka sedikit pun. Tak kurang dosa orang itu dan hak boleh penganjur pun boleh dosa sekali. Hazal hadis rawahu Muslim dan rawahu Ahmad. Maknanya dosa ni, dosa yang kedua ni dosa menganjur majlis maksiat. Jangan duk main-main tuan-tuan, jangan nampak mudah. Pasal itulah bila kita kata hidup kita ni ada dosa ada pahala. Geng-geng sekular dia marah. Dia kata itu kebebasan hidup, apa nak sibuk dengan dosa-dosa pahala? Kita kata kita orang beriman, semua benda ada dosa ada pahala. Jangan kata tak ada dosa, ikut aku nak buat apa lah. Jadi ini hadis ini menunjukkan kelebihan berdakwah dan bahayanya mengajak orang buat benda tak baik. Cuba kita bayangkan orang ini terbuka hati untuk mengerjakan solat dengan sebab kita ajak. Mula dia tak semaya. Kita pergi kempen dia, kecek dia, dia pun semak solat. Allahuakbar. Dia solat seumur hidup, berapa banyak pahala kita dapat. Orang ini berbuat amal ibadat dengan sebab kita ajar Maka apabila dia buat, kita juga akan memperoleh pahala. Itu maksudnya kita mengajak orang kepada petunjuk. Manda'a ila huda, ajak orang kepada petunjuk Allah, maka kita boleh pahala yang besar. Tapi ingat molek, kalau kita pergi buat menganjur majlis maksiat pula, dosa pulak naik. Dalam siri yang dulu kita dah cerita tentang Apabila orang yang ada kedudukan dalam masyarakat Ahli agama ke Imam ke ustaz ke Pendakwah ke Dia buat majlis ada maksiat Kawai anak panggil pondan juru, juru mereka Contohnya Orang kapur dia kata tak apa Dia ni baru ni mereka anak tu imam Kita perajak juga Haa cari nyakit awak Pak Imam, Pak Ustaz Pak Lebai sebab orang ikut kita. Ustazah-ustazah. Waktu ceramah sedap orang dengar. Tapi aurat tak jaga. Stoking tak jaga. Akak panggil nak tunjuklah ke atas pak lengan ya pun nampak. Orang ikut model dia, dia juga boleh dosa besar. Ini kita bimbang hari ini. Di antara perkara yang anda nampak satu kelemahan yang sangat ketara bagi kita umat Islam Iaitulah dalam bab menutup aurat. Siapa kita kata tak tahu bab apa? Punah mana silap gapo? Siapa anak-anak kita tak pandai tutup aurat. dia pakai tudung ustaz, hai dia belik tudung dia tekak baju nipisnya, siap. Seluar jin ketak lemak pok macam baru nak Muslimah apa pakai dia lagu ni? Ha, di manakah peranan kita sebagai bapa? Di mana peranan kita sebagai suami? Di mana peranan kita sebagai ahli masyarakat Tak ada siapa nak tegur Maka jadilah satu normalisasi Pakai ya lagu tu seolah-olah pakai ya muslimah Allahu Akbar Maka betapa besarnya Pahala Kalau kita boleh islamkan orang yang masih lagi bukan islam oh, Besar pahala ni Kita hari ini duduk berkawan dengan orang bukan islam Dia panggil non muslim mereka meraihkan perayaan kita meraihkan perayaan mereka masing-masing dan kita juga turut meraihkan mereka buat majlis buka puasa ajak orang bukan Islam mari makan dia mari dia moga ajak makan nah buat majlis maulid ajak orang bukan Islam mari baru ni tubik dalam berita raja siang pun pergi melarak maulid juga tak ada masalah moga untuk makan yang kita naknya ajak orang kepada akidah kepada tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Kita ajak ke tak ajak? Tak ajak. Ajak makan. Oh, masjid kita terbuka. Kita bila kita buat majlis-majlis agama kita panggil non muslim, nyempak kat marilah nak makan. Ajak ajak mari kita dakwah, tunjuk Islam tu gapo. Salahnya ajaran mereka. Ini kita tak buat. Berkawan tegak dengan kita. Berapa ramai ke yang dapat kita bawa mereka ke Islam? Tuan-tuan yang berkawan dengan non muslim cuba muhasabah berapa orang dah aku islamkan orang. Kita yang tak berkawan dengan orang bukan Islam ni kita rasa payah sikit lah peluang sebab kita tak berkawan dengan dia. Ha. ada seorang Cina. Masa kita budak lagi dia kerjakan di sebuah pejabat di Kuala Kerai. Baru ni dia wisalah dia atau wasak Suka Sokor juga kita ya Allah Tuhan Maha Kaya. Masuk Islam dolah kat awal kita ni. Kita pun jawab dia. Kata kak dah masuk Islam ke? Tak lagi dia kata. Cuma saja nak pergi salam kau ustaz. Katalah haula wala quwwata illa billah. Allahumma hdiha ya Allah. Kita doa lah biar Allah Taala bagi hidayah kepada dia. Dia kena dah Islam tapi tak sempat masuk lagi. Allahu akbar. Ada seorang tokek kedai di Kuala Kerai tu, arwah ayah ni. Jumpa dengan dua tu ajak masuk Islam. Ajak masuk Islam. Nak bawa pergi Mekah, hmm, mati. Tak masuk Islam pas tu. Tapi kalau kita yang rapat ni yang, yang duduk berkawan dengan muslim hari-hari ni Satu pejabat, satu bisnes Satu travel ni Peluang lebih besar Kita tahu semua hidayah di, Kuasa Allah Tapi buka mulut ke dok kita Nak ajak orang bukan Islam kepada Islam Kau tak buka mulut pun lagi Ay, Tak boleh Ustaz marah dia Nanti dia tak mau kawan dengan kita Eh cuba agak dulu Anda ingat satu kisah Ini kisah sejarah bila meneja istik sungai durian arwah ayah ni nak beli tanah istik nak buat pondok pondok kita lah ni meneja orang putih mari bawa tukar pakai seluar pendek biasanya ceruk ada tekok di eh, pondok kadang mari dia kata guru ah, sedap. bahasa orang putih sikit oleh ni guru kalau meneja kasih present sama madrasah ini boleh pahala? Oh, huh, nak pahala. Kata dia tuan guru, ya, manajer boleh pahala tapi manajer tak boleh terima sebab manajer belum buka akaun. Dia pun sengih tu boleh pahala. Macam mana guru kita mau buka akaun? Ha sudah dah. Okey, betul nak buka akaun. Jadi kata di arwah ayah ni, aku ni kalau aku tak ajar dia mengucap hari ni berdasar aku ni sebab dia nak buka akaun. Senang je ya? Manajer ikut saya kata. Dia pun mengucap Ashadu an la ilaha illallah Wa ashadu anna muhammad rasulullah Dia buka itu tu go. Dia pergi itu kak dia go bangun Jalan lari keluar daripada pejabat pondok ha, Kata dia arwah ni Saja ada lagi tu Tanah pun tak boleh Islam pun tak boleh masuk Eh kawan pun tak boleh buka Dia pergi jauh sampai ke wujud Wujud tanah pondok tu Eh pusing balik Ha lega kawan ni Alhamdulillah Tak apalah dia dia tadi buka akaun kita tak asal tak boleh. Tapi tanah dia kita nak. No. Dia bagi Dia kata guru, uh, kita bincang hal lain. Tak sedar, tak buka akaun. Akaun belum tutup tak mau dah. Uh, akhir sekali dia kata guru mau beli tanah ni, ada duit? Jawab dia arwah ada tuan menajar. How? Dalam kira-kira. Oh sebut dalam kira-kira dia tunjuk kepala ni. Mu boleh buka sekolah sebab mau bijak jawab. Orang okay, putih ni tak mau lembek-lembek. Eh tak ada tuan anak baru nak buka tin sekut nak no, witak Tak jadi. Kena jawab. Guru ada ada duit mau beli tanah? Ada. Dalam kira-kira. Ah, dia pun cerdik dia kata mau boleh. Ni cerita dakwah. Tapi tak masuk Islam. Cerita lain lah itu itu kuasa Allah Azza wa Jalla. Tetapi penting bagi kita kemukakan Islam. Ajar dia mengucap Baru ni ada seorang mari Orang kawan dia nak masuk Islam Dia telefon dia. Ustaz hari ni hari cuti ni Kawan saya nak masuk Islam Kata ajar dia mengucap dulu Kita nak tunggu hari Senin Kan dia mati hari, hari Sabtu Apa tanggungjawab kita depan Allah Azza wa Jalla Orang kita nak mengucap kita tangguh sampai hari Siapa buka pejabat Ajar dulu untuk pendaftaran untuk apa kita buat kerja agama pada hari buka pejabat tapi biar dia daftar dulu. Kita tahu hidup mati kita ni. Nah, kita tak ajar dia mengucap sebab nak tunggu pejabat agama. Dia balik lalu ikut jalan raya, aksiden mati menyesal sok hidup kita. Sekurang-kurangnya mulut dia pernah bersyahadah, dia sendiri nak bukan dipaksa, mudah-mudahan Allah Taala akan selamatkan dia. Sebab pahala tu. Sebagaimana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dekat dengan kiamat esok la yadri salatun wala siyam. Orang yang hidup dekat nak kemak esok dia tak tahu dah semaya tak tahu puasa tak tahu. Tetapi dia kata sami'na kami pernah dengar tok nenek kami kata la ilaha illallah tidak ada tuhan yang berhak disembah melainkan Allah Muhammad Rasulullah kami berkata. Dia mengucap. Sahabat-sahabat bertanya ya Rasulullah, "Maza yughnihim?" Apa faedah dia semaya apa dia mengucap saja baru? ketika itulah ketika keadaan kritikal tu Nabi SAW mengatakan besarnya kedudukan kalimah syahadah tunjihim min azabi jahannam mereka ini dengan sebab dia mengucap dia tidak kekal dalam neraka jadi tuan-tuan jangan -tuan ada pula kata tak payah maya lagi ni kan pakai mengucap saja nah, ini nyakit lain dia panggil orang tak puk lagi tu nah, orang kata orang yang dalam suasana tak tahu kawasan satu. Dia baru nak terima Islam kita dia ada tak lepas tu dia mati. Insya-Allah ada alasan. Nabi SAW ketika dia dakwah pak saudara dia Abu Talib. Waktu Nabi nak pergi jumpa Abu Talib. Inna satu peristiwa yang menyayatkan hati. Tuan-tuan baca cerita Abu Talib. Man Abu Talib? Abu Talib jaga Nabi daripada kecil. Lebih daripada sayang dia kepada Sayyidina Ali. Sayang ke Nabi lagi. Nabi makan dulu baru Ali makan tapi dekat nak mati Abu Talib sakit Abu Jahal buat shift orang yang tunggu di rumah Abu Talib takut Nabi pergi Allahu Akbar bila Nabi tengok Nabi masuk nyepakat liku Abu Talib tak Nabi ambil dekat tapi Nabi tak hirau muka pak dia ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan uhajjulaka biha indallah Pak katalah la ilaha illallah. Mu kata sepatah ni ya. Aku boleh bawa hujah di hadapan Allah untuk selamatkan kamu daripada neraka. Abu Talib nak kata, nak kata. Pok-pok Abu lain duk jeling tengok. Abu Talib ah, nak ikut akhir sekali dia kata wa ana ala millati amrul mutalib. Tausi juga mengucap, dia mati tidak mengucap. Nas'alullah al-afwa wal-afiyah Kita minta Allah selamatkan kita Keluarga kita Daripada dia pengaruhi oleh kawan-kawan yang berbahaya Punah Abu Talib sebab Geng-geng Patutnya dia duduk dengan Nabi Dia bela Nabi Dia dengarlah kata Nabi Dia tengok semua Kebenaran yang dia bawa oleh Nabi SAW Dia tak ragu Dia tidak syak lagi Sebab itulah bila Qurih nak ambil tindakan Kata Nabi Abu Talib tahan dia kata da'ni ukallimuhu. Tak usah ambil tindakan aku akan bincang dengan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia bila Nabi tak Nabi bila Nabi bertegas mau dakwa dia kata imdi. Teruskan. Tapi Allahu akbar. Bila itulah dipanggil hidayah. Hidayah yang dimiliki Allah. Itulah sebab kita dalam solat kita waktu kita baca ihdinas eh mustaqim kita tekan di situ. Ihdinas eh mustaqim Ya Allah tunjuk aku jalannya lurus Jalan yang kau redai Jalan yang kau sayangi Supaya kita duduk atas landasan yang Allah Ta'ala reda Kita mati dengan sunnah khatimah Bangkit di akhirat di, di, Diperakui oleh Nabi Dengan syafaatnya Dan layak kita ke syurganya Amin Ya Rabbal Alamin Baik para jemaah sekalian Mari kita dakwah non muslim Adakah kita pernah berdakwah Atau adakah kita pernah berfikir atau merancang untuk membawa kawan kita yang bukan Islam Untuk mengikuti kita ke masjid Adakah kita pernah berfikir Kalau belum berfikir bagaimana Mana bawa ke masjid itu artinya Nak suruh dia masuk Islam lah Kalau setakat bawa saja ajak makan dia mari Tak sedap bimbang waktu itu Nah ramai banyak tempat-tempat Ana waktu Satu hari Ana di Jeddah Arab Saudi Kawan-kawan kita di Jeddah diajak makan Kita pergi Tiba-tiba masuk masuk orang putih. Orang putih ni AMI, US AMI, uh, tentera mereka yang duduk di dia adalah setiap orang tu dia ada kan, setiap negara tu ada tentera-tentera yang duduk di kedutaan. Mari kita nak cakap orang putih lah tu. Muka tengok orang putih? Ha. Dok mai, how, how are you lah. Eh, hey, tiba-tiba kawan panggil, "Omar." Panggil Omar. Eh, hey, orang putih ni Islam. Jadi kata di sahabat, mula-mula dia duduk satu compound. Bila kita buat majlis makan ke, buka puasa ke, kita panggil dia mari. Mari, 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 akhirnya masuk Islam. Orang putih tu masuk Islam. Allah kata besarnya pahala buatmu. Jadi kita kena fikir bagaimana nak bawa kawan-kawan kita ke masjid, artinya dia boleh masuk Islam. Kalau belum berfikir bagaimana itu satu kecuaian yang sangat besar. Kerugian yang cukup nyata kita kata kita berkawan rapat mempunyai best friend tetapi kita kawan yang macam mana kalau setakat 50 tahun berkawan lepas tu mati tak jadi kawan rugi kita best friend atas dunia 50 tahun kawan dia jiran pergi sekali travel makan minum tapi di akhirat esok kita lorong kanan dia lorong kiri kita kata rugi rugi besar di manakah yang dikatakan perasaan sayang kita kepada kawan itu kalau kita tidak boleh bawa dia bersama dengan kita ke syurga? Jadi amat besar al pahala jika kita berjaya mengislamkan orang yang bukan Islam begitu juga dengan kita nak mensolehkan hak kafir kita nak Islam. Yang sudah Islam nak mensolehkan orang Islam supaya mereka menjadi hamba Allah kembali ke landasan fitrah kalau dulu solat celan celuk kata orang biarnya solat molek. Kalau dulu mari masjid jarang-jarang, kita nak suruh dia jadi ahli masjid. Kalau dulu aurat tutup sana terbuka sini, kita nak suruh dia patuh syariah tutup aurat. Itu tanggungjawab kita. Sehinggakan para ahli sejarah bawa kepada kita suatu kronologi mereka berkata betapa besarnya pahala, pahala Amr bin Al-As. Ini semua ni nama panglima-panglima Islam. Betapa besarnya pahala Amr bin Al-As seorang sahabat yang telah pergi ke Mesir dan membuka negara Mesir. Sekarang ini di Mesir ada satu masjid namun dia Masjid Amr. Betapa besarnya pahala Sa'ad bin Abi Waqqas yang pergi ke Iraq membuka negara Iraq. Begitu juga pahala Uqbah bin Amir yang pergi ke Maghribi, Morocco membuka negara pahala-pahala pejuang-pejuang Islam lagi pergi buka negara-negara Eropah Andalusia, negara Balkan dan lain-lain kita kata besar pahala. Kita juga kena fikir betapa besarnya pahala orang yang telah membawa Islam ke Malaysia, ke tanah Melayu, sehingga datuk nenek kita telah Islam dan begitu dengan kita. Tetapi bagaimana kita nak membawa Islam ini supaya dihayati, diamalkan dan diikuti sepenuhnya oleh masyarakat kita hari ini maka ini menjadi tanggungjawab masing-masing kita akan dilahirkan kita kan dilahirkan sebagai pendakwah para sahabat dan para pendakwah telah melaksanakan tugas mereka mereka masuk dalam hutan merintasi padang pasir semata-mata untuk berdakwah dan menyampaikan Islam masuk ke kampung dan masuk ke dalam hutan Semata-mata untuk mengajarkan orang luar tentang Islam Hari ini kita nak Islamkan orang mudah Pergi tempat orang asli masuk Islam ramai-ramai Ada kawan saya dia pergi ke Filipina Dia panggil Pulau Sibu Bukan Sibu Sarawak Sibu C-E-B-U C -E -B -U. Tengok dalam internet C-E-B-U Dia kata sekali kita pergi Kita buat majlis jamu makan Kita ajar dia mengucap Seribu orang sekali mengucap Kata mengucap dengan mulut je tu belum tentu dia boleh faham Islam Tapi sekurang-kurangnya Ada mengucap Tapi kita nak suruh dia Islam tu Zahir batin tu Artinya payah Mengucap mula-mula ni mudah Mungkin dia jangan kita ajar dia mengucap Tapi yang betul-betul Mukhlis Betul-betul ikhlas sebagai seorang muslim Muslimah sukar Maka disilah kita kena berfikir Kalau kita tidak mampu untuk menyampaikan dakwah ini Biarlah kita membantu orang yang menyampaikan dakwah Dan ceramah-ceramah agama Hari ini Alhamdulillah Tuan-tuan nak jenis mana? Nak gerakkan dakwah kepada non-Muslim Yang berdepan dengan orang putih Yang berdepan dengan orang asli Yang berdepan dengan Apa saja kaum Kita, kita nak pergi tak boleh Kita hantar bantuan Tadi saya sebut santai kempen Kawan-kawan kita pergi ke Sibu SC, CEBU di Filipina Memang dia kata Peratus kecil orang oh asal Tapi sekarang ni dah mula naik Buat masjid, buat pusat-pusat dakwah Jadi kalau kita mampu untuk bantu mereka Kita bantu Tapi kena hati-hatilah Supaya kita tidak diperangkap oleh Adlan-adlan yang tidak berfaedah Adlan kuat Tapi kerja tidak ada Arugia tu Ini kita takut hari ni pada Jumaat Sekian Dia panggil skamer Skamer kan apa pasal jenis duduk kutik derma tak tahu gimana jangan jadi kita kena tolong ceramah-ceramah dakwah-dakwah ceramah da -da agama bantu hari ini Alhamdulillah dengan adanya alat-alat rakaman boleh membantu kita untuk menyampaikan Islam kepada masyarakat di luar tidak salah adanya alat-alat rakaman ini apa yang penting bagaimana kita hendak menggunakannya sebagai alat wasilah yang wasilah ataupun alat untuk menyebarkan agama sebagaimana orang lain menggunakan alat-alat ini untuk meruntuhkan moral, akhlak dan sebagainya. Kita syukur kepada Allah Taala. Anda tengok satu fenomena baik selepas daripada Covid. Lepas daripada Covid ni ramai orang mula cari ilmu melalui alamayan. Mula-mula habis Covid dulu sunyi masjid. Dia kata tak apa tak pergi masjid pun. Ustaz-ustaz semua semua buat apa ni? Buat live belaka. Ah penuh lagu ni. Tak. Masjid tak ada orang sebab orang okay, lain dia tunggu rumah. Kita kata tak boleh. Kena pergi di masjid. Yang live ni untuk kita ulangan, tengok semula. Orang yang duduk jauh tak boleh mari masjid. Orang-orang tua, kanak-kanak ataupun wanita yang uzur, mereka boleh take ikut tak apa. Ni kalau kita ataupun syekh duduk jauh, kita duduk sini boleh lah cuma timbul satu soalan ada orang yang kata Ustaz kalau kita belajar alam maya ni macamlah Tuk Guru kata siapa dia tak ada guru maka syaitan lah guru dia ha, sedap juga ayat. siapa dia tak ada guru syaitan lah Tuk Guru dia kita kata tu ajaran sesak ho'ni ni ada tu we weh, weh. Orang yang mengajar dalam dalam video ni ada tuan, kita boleh pilih nak no, ustaz ni, nak no, guru ni, nak no, ustazah ni, nak no, syekh ni. Hak kata tak ada guru, tadi hak jenis baca buku sendiri, pas dia dia sarah sendiri. Ha baru syaitan. ambil ayat Quran baca. Patuh hura dengan kepala otak dia. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin Kamu sembahlah Allah sehingga yakin. Kalau yakin tak ada mayat. Ini berlaku ni buat makrifat, tarekat, makrifat ni. Dikatakan oleh kerana saya sudah yakin, tak ada semayat. Ha, ajaran sesak nama lagi tu. Hajarah tak ada guru, syaitan guru dia. Mana ada nabi yang paling kuat ibadat, yang, yang paling tinggi darjat tak pernah lagi kata wabak oh mugis maya wabak oh aku tak payah maya. Lah. Jadi pada Jumaat sekian, ambillah ruang yang ada peluang yang ada ini sama ada kita berdakwah di alam nyata, di alam maya. Mudah-mudahan Allah Taala anugerahkan kepada kita pahala yang besar. Uh, dia panggil account pahala tidak ditutup. Iaitulah dengan kita menyediakan beberapa platform dakwah Ajak orang kepada kebaikan Biar kita mati Kata orang, orang yang bahagia Dia mati, pahala tak mati Tapi jangan jadi orang celaka Jangan jadi orang celaka Dia mati, dosa tak mati Na'uzubillah Allah makhtim lana bi al khatimah Ya Allah akhirnya hidup kami dengan al khatimah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi ajmain ya rabbal alamin ya mujibas al sa'ilin ya qawi ya aziz ya jabbar ya muntaqim kami juga memohon dengan nama Muhammad indah dengan sifat yang maha tinggi bantulah saudara kami di Palestin bantulah saudara kami di Gaza yang sedang diganyang oleh Yahudi yang jahat ya Allah sekiranya tidak dengan pertolonganmu hilanglah umat Islam di bumi Palestin Allahumma ansurna ya rabb Allah mansur ikhwan muslimin al mustadafin fi nafis, fi Palestin wa fi Gaza wa fi kulli makan ya rabbal alamin. Ya Allah, Allah ma'alaika bil yahudi al-ghasibin. Ya Allah, ambillah turun bala bencana ke atas Yahudi yang jahat, Yahudi yang merampas, Yahudi yang telah mengganyang umat Islam di Palestin dan di mana saja ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.